Assalamualaikum. Selamat menonton Pop Express. Saya Harris Alif. Wah, rasa macam dah lama tak kembali ke set Pop Express ni kan. Jangan terlepas tengok Pop Express di TV9 dan kalau terlepas boleh tengok dekat YouTube TV3 Malaysia setiap hari Sabtu dan hari Ahad. So boleh subscribe and tengok banyak-banyak kali pun tak ada masalah dan jangan lupa juga untuk follow Instagram kami Pop Express 2019. And now let's check it out apa yang menarik dalam Pop Express. Let's go. And then untuk panggil diri sendiri penyanyi ke rapper tu tak tahulah nak cakap macam mana. Sekarang ni di Pop Express kita ada seorang artis yang istimewa, artis yang sedang melonjak naik. Jomlah kita kenalkan. Ini dia Izzal Anuar. Halo. Khabar? Baik. Baik. Alright. Okey Izzal, kita terus nak bercakap pasal single terbaru ni. Yap, betul. Lagu Lumpuh. Betul. Apa penceritaan lagu Lumpuh ni sebenarnya? Okey, lagu ni basically ditulis dan juga dikompos oleh Abang Ikhwan Fatana dan juga Abang Omar K. Okey. So, lagu ni jalan cerita dia macam ada sebuah couple. Dan macam dah putus dah. Alright. So, laki ni nak sangat dengan perempuan ni. Nak lagi lah. Lepas tu, perempuan ni dah tahu hati. Oh, itulah cerita dia. Dan tadi bercakap pasal Ikhwan Fatana, Omar K semua kan. Macam mana perasaan awak sebagai pendatang baru dalam industri kan? Bekerjasama dengan orang-orang yang hebat dalam industri. Wow, saya memang sangat senanglah bekerja dengan orang. Sangat senang. Sebab orang open-minded. Dan kita dengar cerita juga Izzal sebelum ni pernah terlibat dengan teater. Betul. Kan, teater apa tu pernah buat dulu? Ola Bola Musical Tours. Ni sekarang dah menyanyi. Kan ada orang kata ada plan tak macam in future nak jadi seorang pelakon pula. Ada tak? Allah, kalau ada rezeki insya-Allah boleh. Okey, tapi menyanyi ke pelakon mana dulu? Menyanyi dulu. Menyanyi dulu. Menyanyi dulu. Okey, cantik kalau macam tu kan. Kita kena tunggu Izzal punya next single pula lah. Betul, insya-Allah. Insya-Allah. Alright, jadi kejap lagi kita akan berborak dengan Izzal Anuar. Sekarang ni jom kita layan dulu segmen hashtag kita. Let's go. Ellie Mazrin selamat bertunang namun tetap merahsiakan wajah tunangnya Muhammad Azlan. Ellie hanya akan berkongsi wajah tunangnya itu pada majlis berina yang akan diadakan bulan depan sebelum majlis ijab kabul yang bakal berlangsung pada 17 Januari 2020. Penerbit drama Haji Zail tetap dengan pendirian mencari bakat baharu bersandarkan pada paras rupa sebelum dipilih membintangi drama di bawah produksi miliknya. Katanya sudah menjadi resah manusia untuk melihat sesuatu yang indah dan cantik, justru itu hal tersebut menjadi keutamaan dalam memancing penonton. Rasa kurang dihormati, Waris membuat keputusan untuk berhenti menggunakan nama komersialnya itu walaupun hampir 8 tahun dikenali dengan nama tersebut. Waris memberitahu dia sudah tidak tahan lagi apabila ada mereka di luar sana memanggilnya dengan nama Kojolobak Kojolobu. Malah ada yang tak panggil nama dia sendiri. Yes, itu kita punya segmen hashtag pada hari ini. Dan sekarang ni, okey Zah, sebenarnya dekat Pop Express ni kita ada satu segmen kegemaran saya lah sebenarnya. Kegemaran. Ini kegemaran sebab kita boleh try kan satu cerita. Okey, sekarang ni dah ready belum? Boleh. Jom kita ke segmen soalan panas. Nampak tak? Kita bagi lampu sikit. Yes. Wow. Soalan panas ni nampak ke tu pakai spek? Nampak. Alhamdulillah nampak. Okey, soalan panas ni sebenarnya soalan-soalan daripada netizen. Okey. Jadi soalan tu akan ada dekat plasma kita dekat belakang ni. Jom kita tengok soalan yang pertama. Banyak buat cover song supaya dikenali. Okey, yang ni saya nak tanya sikit sebab kebanyakannya artis-artis yang baru nak naik ni kebanyakannya bermula daripada buat cover song. Betul. Dia cover lagu dia ni cover pula lagu dia ni kan. So adakah itu strategi awak dalam industri ni ataupun macam mana? Boleh dikatakan juga sebab saya pun tak ada apa-apa platform. So saya gunakan Instagram ni as saya punya jalan untuk ke depan. Okey, tapi tak ada kau orang kata macam kelainan nak buat daripada orang lain sebab kebanyakannya semua buat cover je kan. Macam awak pun buat cover. Awak tak ada rasa macam nak keluar daripada kotak tu ke? Saya dalam planning juga sebab saya nak buat cover sambil saya buat cover tu ada terselitnya lawak.
So lawak dekat situ boleh go lah. Okey. Kalau boleh go tak apa. Alright, jom kita tengok soalan yang kedua. Ini soalan apa ni? Suara seakan-akan Haqiem Rusli. Memang orang kata idola ke macam mana? Idola boleh boleh dikatakan juga sebab Haqiem Rusli ni dia macam senior saya tau. Saya sukalah dengan suara dia. Tapi orang kata tak ada istilah meniru lah. Tak ada. Haqiem Rusli. Anuar, Haqiem Rusli lain. Betul. Lain. Tak sama Tak sama. Dia sama. Okeylah. Tak apa. Itu saja kita punya soalan panas. Nampak dia pun dah berpeluh-peluh kat dahi kan. Okey Izzal, sekarang ni Izzal nak bagi hadiah. Betul. Tunjuk sikit hadiah apa yang nak bagi kepada peminat-peminat. Spek. Wow. Spek apa ni? So spek ni saya ada spek ni. So macam saya dah lama tak pakai. So saya memang sayang dengan spek ni. So siapa yang nak menang hadiah ni? Soalan dia. Di mana lokasi saya shoot music video saya? Di manakah lokasi penggambaran music video lumpuh? Betul. Jadi boleh tengok dekat YouTube sekarang ni kan. Lepas tu komen cepat-cepat dekat Instagram Pop Express 2019. Siapa yang beruntung tu dapatlah kacamata istimewa daripada Izzal Anuar. Jadi okey Izzal, sampai sini saja kita punya perbualan pada hari ini. Terima kasih banyak kerana sudi bersama kami di Pop Express. Sama-sama, terima kasih juga. Kami di Pop Express ingin mengucapkan orang kata selamat berjaya buat Izzal. Terima kasih. Supaya nanti mana tahu next year kalau ada rezeki boleh datang lagi kan. InsyaAllah. Kejap lagi Izzal akan perform dan sebelum tu kita layan dulu apa yang menarik dalam Pop News. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Kita baru lepas melancarkan single baru daripada Bima Sakti yang berjudul Mengejar Mimpi dan feat Hanisha. Untuk featuring ni, pertama kali Bima Sakti produce dan kita panggil producer luar Harris Yusof. And then Harris kata kita akan start buat featuring. So kita ada beberapa artis yang kita dah buat separuh jalan dengan Hanisha. Proses tu smooth dan Hanisha bagi komitmen yang best. Sebab itulah kita fit dengan Hanisha. Sebenarnya Hanisha tak plan pun untuk jadi penyanyi ke, jadi rapper ke, sebab selalunya buat seronok dekat Instagram je. Tapi bila dapat offer tu, macam Hanisha cakap, Hanisha tak nak pun awal-awal tu sebab down semua. Tapi bila fikir balik, ni satu cabaran untuk Hanisha. So diorang sendiri pujuk. Lepas tu okay, macam okay lah, let's give it a try. And then untuk panggil diri sendiri penyanyi ke rapper tu, tak tahulah nak cakap macam mana. Dalam dingin gelap malam ada lampu di lap. Satu kamar dan terdiam bila dah tertangkap. Juga sabda, jangan lupa saksikan kita punya lagu baru Mengejar Mimpi, Bima Sakti feat Hanisha, The Beautiful Lady. And don't forget to follow our IG Bima Sakti Band, YouTube 7011 Bima Sakti Band. And don't forget to subscribe. Bye-bye. Buat masa depan yang cerah. Berdua pudar semua kasih yang ada. Selama bersama kita saling menyala bagai tiada jalan ujungnya. Walau jiwa aku korbankan demi cinta. Terasa bagaikan kasih tak kesampaian, cuma sekarang.